Guru melalui kaedah one-off dan kluster mata pelajaran, sehingga 28 Februari 2023 antara option mata pelajaran teras yang masih terdapat kekurangan kekurangan adalah Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Pendidikan Islam, Reka Bentuk dan Teknologi, Pendidikan Seni atau Seni Visual dan Sejarah. Sekian terima kasih. Yang Sik. Terima kasih yang bermakna, Tidak menteri. Uh... Isu kekurangan guru bukan isu yang baru, dah berlanjutan sekian lama. Ya. ada data menyebut sekolah-sekolah khususnya di pedalaman, di, di luar bandar termasuk di daerah saya di SIK. kita mengalami defisit guru antara 8 hingga 10 orang ya, setiap sekolah. dalam masa yang sama juga kita hadapi lambakan graduan ijazah sajana muda pendidikan. Ya. Kalau laporan tahun lepas lebih 3,778 orang graduan kita ini yang uh, belum dipanggil temu duga uh, untuk ditempat di sekolah. Jadi bagaimana Kementerian melihat uh, isu ini? Yang, yang kedua, uh, ia juga uh, kekurangan guru ini berkaitan dengan ketidakselarasan antara keperluan guru bagi subjek yang diperlukan dengan bidang pendidikan uh, graduan kita ini uh, di industri awam di dia menyebabkan uh, berlaku mismatch dengan dengan izin uh, antara graduan uh, ASNM uh, ASMP ini dengan uh, kekurangan guru di sekolah-sekolah dan tak dalam menteri uh, saya mohon khusus ini ya ini di sekolah menengah kebangsaan agama C di di daerah saya berkekurangan lima orang guru subjek-subjek uh, teras sehingga ke hari ini yang perlu uh, diambil perhatian segera oleh pihak kementerian terima kasih Uh, terima kasih yang berhormat uh, pertama sekali unjuran guru unjuran uh, keperluan pengambilan guru oleh uh, IPGM adalah mengikut kekurangan yang kita ada mengikut data kita jadi kita akan unjurkan apakah mata pelajaran pengambilan guru adalah berdasarkan apakah mata pelajaran yang di, kekurangan yang itu kita akan unjur mengikut data-data yang kita ada kita memang tahu kenyataan kita memang ada kekurangan guru saya pun sudah nyatakan tadi sehingga okey Januari 2023 kita memang ada kekurangan, eh, kekurangan ramai guru. Kita ada kekurangan seramai. Kita ada kurang. Ke, uh, hari itu saya telah nyatakan kita telah mengambil lebih kurang 22 puluh ribu eh uh, 22327 guru melalui kaedah one off tapi kita telah pun mengadakan satu uh, rancangan untuk mengambil pengambilan guru uh, dalam perancangan dalam bulan April sehingga Jun kita akan mengambil guru pun secara daripada pada universiti luar. Okey satu lagi berkenaan dengan keperluan yang tidak seimbang. Uh, seperti saya katakan tadi dari IPGM kita mengikut keperluan option. Tapi di universiti luar, di universiti awam, keperluan itu tidak sebanding, tidak sejajar dengan keperluan di KPM. Jadi mungkin ada sesetengah graduan tidak dapat menjadi guru, tidak dapat dipanggil untuk temuduga sebab optionnya adalah berlainan daripada apa yang kita perlu di KPM tentang sekolah yang di kawasan YB kawasan yang berhormat sekarang saya tidak ada data saya akan jawab dari segi bertulis secara bertulis kepada YB tentang sekolah yang YB mention tadi terima kasih Puan Speaker, saya Yang Berhormat Sampai. Sandakan. Terima kasih, uh, terima kasih atas uh, jawapan daripada Timbalan Menteri. Soalan saya adalah, apakah yang akan terjadi kepada graduan yang gagal dalam temuduga SPP? Apa yang akan berlaku kepada mereka? Terima kasih. Terima kasih, uh, Webis Sandakan. Uh, memang semua uh, graduan mesti memalui. Um, interview atau temuduga oh yang diadakan oleh SPP. Memang ada yang gagal dalam temuduga. Calon uh, boleh calon yang gagal boleh memohon semula melalui uh, My SPP selepas enam bulan daripada tarikh keputusan Suruhanjaya melalui portal SPP. Bermaksud selepas enam bulan. Okey, dia uh, calon tersebut boleh uh, mengulang lagi, boleh memohon sekali lagi. Calon yang masih tidak berjaya boleh terus memohon sehingga mencapai umur 45 tahun. Bermaksud setiap 6 bulan jika permohonan gagal, temuduga mama gagal, mereka boleh terus memohon. Kita memang ada kes yang di mana uh, seseorang calon mohon lebih kurang 4 kali atau 5 kali, uh, mereka akan berjaya. Tetapi ini adalah bergantung kepada individu. Sekian terima kasih. Speaker. Saya jemput Puan Speaker. Isna Raisa Munirah, Majlis Kota Balut soalan 63. Terima kasih yang berhormat Kota Belut. Terima kasih yang berhormat yang betul. Untuk makluman Ali Yang Berhormat, Kementerian Kerja Raya telah menerima sejumlah peruntukan untuk penyelenggaraan jalan persekutuan setiap tahun di bawah penyelenggaraan berkala pavement, berkala bukan pavement dan penyelenggaraan jambatan secara arahan kerja di bawah kontrak Perswastaan Konsesi Penyelenggaraan Jalan Persekutuan Sabah dan Sarawak. Anggaran kos bagi setiap projek penyelenggaraan berskala kecil adalah antara 10 RM10,000 ke RM5 juta bagi setiap satu projek. Kesemua projek berskala kecil ini akan disiapkan pada tahun semasa dan status pelaksanaan adalah 100% siap dengan bilangan kerja sebanyak 688 Arahan kerja melibatkan kos perbelanjaan 341 juta 815,061.61 bagi negeri Sabah dan sebanyak 786 arahan kerja dengan kos perbelanjaan 277 juta 206,971 bagi negeri Sarawak dalam masa tempoh 5 tahun dari tahun 2018 sehingga 2022. Untuk makluman alam berhormat, berdasarkan rekod Kementerian Kerja Raya Malaysia juga, selain daripada peruntukan penyiaran seperti dinyatakan di atas, terdapat sejumlah 22 projek sekutuan bernilai bawah RM50 juta telah diluluskan di bawah Kementerian Kerja Raya untuk pelaksanaan di Sabah dan Sarawak dari tahun 2018 sehingga 2022. Projek-projek tersebut melibatkan pelaksanaan projek infrastruktur khususnya projek mengganti atau membaik pulih jambatan uzur dan projek pembaikan atau pembinaan semula cerun di sepanjang jajaran. Baik bertemu kembali kita berhenti seketika berada di um... Dewan Rakyat ketika ini dan kita akan bercakap dalam soal beberapa perkara. Kalau kita melihat kepada MTQ sudah pun selesai, beberapa persoalan sudah pun dijawab dan ada juga jawapan-jawapan yang perlu dijawab dengan berhati-hati. Misalnya apa yang dinyatakan oleh Menteri Pertahanan daripada soalan bagan berkenaan dengan kesamasan rantau di rantau ASEAN terkait dengan pembelian Australia itu AUKUS yang mana Australia membeli 8 buah kapal selam perang nuklear. Jawapan-jawapan itu sudah pun diberikan oleh Menteri Pertahanan dan juga Menteri Dalam negeri menjawab soalan dungun berkenaan dengan kesihatan mental dalam kalangan anggota polis beberapa faktor yang menghambat anggota polis ini terjerumus kepada kesihatan mental dan juga sudah tentu sebelum anggota ini dipilih untuk menganggotai PDRM khususnya mereka akan melalui ujian psikometri sudah tentu akan ditapis dengan baik sebelum memasuki uh, keanggotaan polis tersebut dan juga uh, soal MR sudah pun dijawab dan ketika ini uh, di dewan rakyat uh, sedang berlangsung soalan yang ketiga ketika ini baik dan uh, untuk dewan rakyat uh, dewan negara kita akan terus ke dewan negara selepas ini uh, ada beberapa perkara yang sudah pun berlangsung ketika ini dan uh, ingin saya bacakan sikit aturan urusan mesyuarat dan usul-usul antaranya rang undang-undang pembekalan 2023... menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali kali yang kedua. Juga rang undang-undang kesalahan-kesalahan bacaan kali kedua juga iaitu seksual terhadap kanak-kanak pindaan 2023. Rang undang-undang keterangan saksi kanak-kanak pindaan 2023 yang telah pun diluluskan di Dewan Rakyat semalam dan juga ada beberapa perkara lagi. Dan kita terus saja ke Dewan Negara untuk perbahasan sekarang. Dia bertujuan untuk digunakan oleh rakyat kita sendiri untuk cari makan lah, eh? tu serang. Jadi di sini mereka kadang-kadang ya kita sendiri terjumpa. Kadang-kadang tengok gambar ke teksi lain. Yang bawa pandu ni muka lain. Tapi terus terang, kadang-kadang mereka ini apabila di sekatan jalan raya dan sebagainya, kalau didapati mereka tetap akan di, diambil tindakan dan sudah pasti lesen-lesen mereka di bawah di lembaga commercial vehicle licensing ini akan diambil tindakan. Didapati menjual atau menyewakan. Tetapi perkara ini ialah ianya mobile, perkara ini mobile dan selalunya kalau yang dalam sekatan apa tu memang yang dapat di didapati itu memang akan diambil tindakan sudah pastinya lesen tetap akan ditarik balik itu satu kemestian menyalahgunakan lesen yang telah pun diberikan ya. dan perkara ini adalah berterusan ya. tidak akan berhenti ya. selagi itulah tak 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 dapat nak dinoktahkan ya. perkara ini tetap berterusan masih Terima kasih hmm. <laughs> Terima kasih Datuk Seri uh, Bolehkah pihak Timbalan Menteri memberitahu kaedah teknikal yang digunakan untuk menyemak pemasuan Pak Nombor Kereta semasa tahanan-tahanan uh, sekatan-sekatan jalan raya digunakan? Kaedah teknikal yang dipakai sekarang, guna-pakai oleh uh, Kementerian Terima kasih uh, Webby, Senator. Sekarang ini memang ianya dapat dikesan apabila dalam uh, sekatan jalan raya kita ada dia punya apa nama kaedah untuk kalau dah sekarang ni dah, dah ada apps ni lebih mudah lagi sebab kita ada smart tu yang untuk dibawa uh, portable untuk mencek terus dan juga dapat di link ke sistem kita sama dengan lesen ini apabila kita on sistem ni kita cek akan terpapar segala-galanya dalam itu siapa punya kena everything apa the details of the vehicle owner dan sebagainya dari situ kita boleh dapat tahu ya untuk uh, memastikan sama ada genuine owner ataupun ini dipalsukan dan sebagainya ada kaitan dengan chassis number untuk mendapatkan pendaftaran pun mesti chassis number semua adalah selari dengan pendaftaran ini jadi semuanya ini memang ada dalam sistem kita dan uh, memang ada diwar warkan sekarang ialah tentang iaitu digital plate number ya ach sudah pun dijawab oleh menteri juga hari itu persoalan dibangkit oleh seorang, seorang uh, wakil rakyat kita. Jadi ini memang dalam kajian kita. Dia call it uh, ANPR ni ya, yeah? automatic uh, automatic uh, plate registration punya nilah. Uh, ANPR dia call it ANPR ya, yeah? the detail ada lah dia punya ni saya tak ingat sikit lah tapi ANPR this is automatic digital punya platform apa, apa ni pendaftaran jadi kalau ini menjadi satu kenyataan satu hari ini lebih mudah lagi malahan kita boleh menggunakan apa nama kata orang di cek di check dari luar pun dapat kita tahu dari plate number itu sendiri bahawa ianya adalah yang genuine ataupun tidak ini dalam proses dan melibatkan kos dan juga bukan kita saja ada agensi lain lagi yang terpaksa dibawa bersama kita di bawah sistem my sikap kita itu untuk di enhance lagi terima kasih terima kasih kepada yang berhormat Datuk Haji Hasbi bin Haji Habibullah Timbalan Menteri Pengangkutan di atas jawapan yang telah diberikan. Seterusnya saya menjemput yang berhormat, Tuan Haji Muhammad Afendi bin Muhammad. Datuk Seri Timbalan, Pertua. Soalan saya, nombor tujuh. Silakan, Menteri. Uh, terima kasih, Datuk Seri Speaker. Uh, soalan yang berhormat, uh, Senator, memang spesifik kepada berapakah peruntukan yang disediakan oleh Kementerian untuk menaik taraf lokasi Tarikan Alam semula jadi. Jadi untuk makluman Dewan Negara, KPKT melalui Jabatan Landscape Negara telah melaksanakan program pemuliharaan landscape di seluruh negara sejak RMK ke-9 dan antara fokus program ini termasuklah memulihara dan menaik taraf kawasan landscape semula jadi seperti kawasan paya bakau, kawasan tanah tinggi, tasik, habitat fauna serta kolam air panas. Sehingga kini Jabatan Landscape telah melaksanakan 14 projek pemuliharaan landscape dengan satu lagi projek sedang uh, dalam peringkat pelaksanaan iaitu di kawasan Paya Bakau dengan jumlah peruntukan keseluruhan berjumlah 9.8 juta ringgit. Memandangkan masa masih ada, mungkin saya boleh juga sebut antara kawasan-kawasan uh, yang kita telah laksanakan iaitu sebagai contoh Pemuliharaan Tasik Cermin Gunung Rapat Ipoh Perak Pemuliharaan Kawasan Paya Bakau Tanjung Ketapang Mua Pemuliharaan Kawasan Bekas Lombong Bijih Besi Bukit Besi Dungon Pemuliharaan Kawasan Kolam Air Panas Cerana Putih Melaka pembujudan Semula Habitat Pokok Periuk Kera Padawan Sarawak Pemuliharaan Visual dan Sejarah Landscape Pantai Minyak Beku di Batu Pahat pemuliharaan landscape kawasan hutan bakau Sungai Peradin Pontian, pemuliharaan tumbuhan endemik Bukit Bendera Kota Kinabalu, pemuliharaan kawasan tanah padat Seksyen 7 Sya Alam, pemuliharaan kepelbagaian biologi Bukit Larut Taiping, pemuliharaan kawasan pantai Teluk Senangin di Manjung, pemuliharaan landscape kawasan paya bakau Kinabinua Fasa 2 Labuan, Pemuliharaan landscape kawasan pantai bagan Pinang Port Dickson, cadangan pemuliharaan landscape visual ke tapak warisan dunia UNESCO Lembah Lenggong di Perak, dan air sekali yang dalam peringkat pembinaan adalah cadangan pemuliharaan kunang-kunang Sungai Yak Yah di Kemaman Terengganu. Sekian Datuk Seri, terima kasih. Uh, terima kasih Timbalan Datuk Seri Wan Am Tua dan Ibu Pak Timbalan Menteri daripada tindakan dan uh, yang telah diambil kerajaan, apakah uh, kerajaan melihat kesan komersial yang uh, sederhana ataupun menarik kepada uh, sama ada majlis bandaraya tersebut ataupun uh, perbandaran tersebut atau majalah majlis daerah tersebut daripada tindakan yang diambil kesan komersial kepada tempat-tempat yang telah diusahakan tersebut. Uh, jadi uh, terima kasih kepada YB senator uh, ketika ini dari segi kaedah uh, penyusunan itu uh, kementerian maksudnya bertindak untuk apabila mendapat permohonan kita akan proses dan juga uh, seterusnya mengambil tindakan untuk pemuliharaan cuma di situ juga sebenarnya Yang Berhormat senator membangkitkan satu persoalan yang sebenarnya sangat penting iaitu industri landscape ini kadang kadang tidak diletakkan nilai komersialnya Uh, kalau kita tengok kalau sebut landscape ini hanya seolah-olah penambahan ataupun uh, nilai yang paling akhir sekali cuma dalam kes ini bila uh, jabatan landscape uh, terlibat secara langsung itu kita memulihkan satu warisan ataupun khazanah negara jadi sebenarnya tanggungjawab itu selain soal komersial juga adalah soal nilai peradaban ataupun nilai flora dan fauna itu yang perlu kita uh, jaga jadi kalau uh, tanya ataupun persoalan yang ditimbulkan itu sememangnya untuk industri landscape ini perlu diberikan lagi pengkhususan ataupun meletakkan tarafnya sama tinggi untuk ada juga penilaian dari segi commercial value. Jadi saya menyambut baik hasrat daripada YB Senator dan memang uh, itulah antara hasrat yang kita uh, bincangkan secara dalaman supaya akhirnya Uh, ...landscape ini akan menjadi satu industri yang penting dalam negara. Terima kasih. Tambahan? Okay, terima kasih. Uh, menyebut tentang landscape ini, kita terlihat lari daripada pokok bunga, pokok sebagainya. Tapi uh, ada satu aspek lagi yang mungkin kita terlepas pandang... ...itu kebersihan kawasan itu sendiri. Uh, mungkin bunga cantik, taman cantik tapi kebersihan ini tak, tak terjaga dengan sepenuhnya. Cuma saya nak tanya Menteri, siapakah... Uh, Adakah ada pihak apa, wakil penduduk uh, tempatan dilantik untuk memantau uh, prestasi kerja uh, pihak berkuasa tempatan dalam menjaga kebersihan dan juga uh, kecantikan kawasan di sekitar kawasan tersebut? Terima kasih. Uh, terima kasih, Datuk Seri uh, Yandi Petua. Terima kasih, YB Senator. Kalau dari segi uh, proses landscape tadi, kalau di peringkat jabatan memang kita ada empat tumpuan utama Iaitu pertama, soal program taman awam. Kalau contohnya kita ada taman awam yang besar, ada taman persekutuan. Kemudian kita juga ada program pembangunan landscape. Yang ini bersifat perbandaran ataupun kita juga ada pembangunan landscape khusus yang dibangunkan. Ketiga, program promosi. Dan keempat, soal penyelidikan dan pemuliharaan landscape. Apabila sesuatu projek itu telah dilaksanakan, ...seperti mana yang contoh soalan pertama tadi... ...sebenarnya kita sebenarnya ada perjanjian dengan kerajaan negeri... ...ataupun pihak berkuasa tempatan untuk mengambil tanggungjawab tersebut. Kerana bila dimohon itu soal manfaat ataupun kesannya adalah... ...di kawasan lokaliti tersebut. Jadi bila uh, sesuatu projek landscape itu dilaksanakan... ...sebenarnya untuk tanggungjawab menyelenggara. Saya rasa itu yang dimaksudkan oleh YB Senator. Sebenarnya diserahkan kepada pihak berkuasa tempatan PBT Jadi itu sebenarnya sebelum kita mulakan itu Perjanjian itu ada kesepahaman Ada tanda tangan yang kita buat Cuma bila sampai ke satu ketika Kita juga dapati ada juga landscape yang dah terbiar dan sebagainya Jadi sebab itu kesedaran soal untuk melibatkan pihak Ataupun masyarakat itu untuk sebenarnya Sama-sama menjaga sangat penting malah perkara ini juga kadang-kadang -kala kalau soal landscape itu binaan itu memang mungkin tidak tahan lama dan sebagainya itu juga menyusahkan pihak penyelenggara. Jadi bagi saya semua pemegang taruh ini kena mainkan peranan kerana uh, dalam soal uh, landscape ini bukan sahaja di bahan binaan tapi penyelenggaraan itu sama penting atau sebenarnya lebih penting daripada untuk memulakan projek itu. Sekian terima kasih timbalan yang dipuat. Terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Haji Akmal Nasrullah bin Muhammad Nasir, Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan di atas jawapan yang telah diberikan. Seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Tuan Haji Aziz bin Arifin. Datuk Seri yang dipertua, soalan saya nombor 8. Silakan Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Seri Ketua. Jawab soalan ke-8 tadi Ketua. Untuk makluman uh, sahabat saya Ali Muhammad, Keluaran uh, kad pengenalan kanak-kanak MyKid bayi baru lahir di negara ini ditangguhkan selama 6 bulan dari Januari 2023 susulan masalah kekurangan bekalan microchip yang terkesan di peringkat global, bukan di negara kita saja. Sejak pandemik COVID-19 melanda dunia, walau bagaimanapun, permohonan kali pertama MyKit masih boleh dikemukakan di mana-mana jabatan pendaftaran negara, negeri atau daerah. Dan jabatan pendaftaran negara berusaha untuk menyelesaikan permohonan pemohon terima secara berperingkat. Buat masa ini, ibu bapa dan penjaga dinasihatkan untuk menggunakan dokumen kelahiran yang dikeluarkan oleh JPN bagi sebarang urusan berkaitan kerana dokumen tersebut adalah merupakan dokumen pengenal diri yang sah dikeluarkan oleh kerajaan. Agensi-agensi kerajaan dan swasta juga uh, dibintak dan dipohon untuk menerima CJ kelahiran untuk sebarang urusan berkaitan kanak-kanak kerana dokumen itu adalah satu-satu dokumen rasmi yang diperakukan oleh kerajaan dan boleh digunakan oleh semua pihak. Terima kasih. Sorry. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Mengapakah penggantian semula MyKid tidak lagi ditawarkan sedangkan MyKid merupakan satu dokumen pengenalan diri yang sangat penting? bagi kanak-kanak yang berumur di bawah 12 tahun seperti di mana MyKid. Dan bagaimanakah sekiranya berlaku perkara yang tidak diiming ini? Sedangkan sijil kelahiran merupakan dokumen yang agak sukar untuk dibawa ke mana-mana. Dan apakah terdapat cadangan serta kajian yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan bagi menggantikan MyKids yang ada kepada MyKid digital? selari dengan kemajuan teknologi yang sudah pastinya dapat menjimatkan kos. Terima kasih. Terima kasih eh uh, Yang Berhormat atas uh, soalan tambahan berkenaan Bergantian uh, begantian uh, mykid buat masa ini uh, ditangguh dan tidak ditawarkan kerana uh, Jabatan Pendaftaran Negara sedang beri tumpuan uh, untuk permohonan kali pertama sahaja. Ini sementara. Uh, meskipun begitu, saya sebut tadi bahawa uh, penjaga masih boleh menggunakan uh, dokumen sijil lahir. Itu dokumen yang sah. Cuma dia berbeza dari segi fizikalnya. Tapi itu dokumen yang ada buat masa ini dan boleh uh, pakai. Bagi uh, menjawab yang kedua tadi, uh, pihak kerajaan uh, mengambil maklum tentang uh, perkara tersebut dan memang uh, kita juga sedang uh, membuat kajian untuk menambah baik dan uh, menggunakan apa juga uh, teknologi terkini untuk MyKid terutama sekali dalam ciri-ciri keselamatan supaya uh, ia lebih baik dan uh, terkini penggunaannya. Terima kasih. Terima kasih. Timbalan yang dipertua. <laughs> uh, apa faktor yang menyebabkan kerajaan terpaksa menunggu enam bulan? Dan bila ke tempoh enam bulan itu akan diaktifkan semula? Bagaimana mana dijawab oleh Tuan -tuan Menteri. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi ya, Bapak, uh, masalah uh, kekurangan bekalan ini berpunca daripada uh, pandemik. Maknanya uh, gangguan dari sektor industri dan sebagainya. Uh, untuk uh, yang berhormat, kita telah pun uh, uh, menyediakan kertas uh, cadangan uh, perolehan baru iaitu tender terbuka ...sebagai daripada uh, dasar baru kerajaan. Dan uh, insyaAllah dalam tempoh uh, enam bulan ini... ...setelah proses uh, tender sedang dibuat... ...dan kita dalam peringkat perincian... termasuklah ciri-ciri baru yang nak dimasukkan dalam uh, market baru... ...dan uh, sekitar RM34 uh, juta ringgit untuk kos uh, yang baru, tawaran baru. Dan uh, dalam tempoh uh, enam bulan ini, insyaAllah pada... Julai ini kita akan mengatasi masalah yang kita hadapi yang ini. Terima kasih. Tuan -tuan. Terima kasih Datuk Tuan yang tua. Uh, tadi kita sebut tentang my kit apa chip tak cukup. Saya nak tanya adakah uh, kekurangan chip ini juga memberi kesan kepada penukaran kad pengalan kepada uh, orang dewasa. Terima kasih. Ah uh, untuk ini hanya uh, melibatkan my kit sajalah tidak kepada uh, yang lain untuk makluman uh, dewan saya boleh uh, sebut juga uh, sebenarnya kita uh, terus uh, menerima permohonan jadi mana-mana uh, pihak boleh membukakan uh, permohonan mykid cuma kita tangguh dari segi keluaran mengikut data kita yang ada pada hari ini seramai uh, 252146 Uh, permohonan uh, mykid belum dicetak jadi yang belum dapat tu selepas bulan Julai kita akan bagi ya. Ha ini data kita ada. Jadi yang saya sebut ni lah masalah mykid Terima kasih Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Dr Samsul Anwar bin Haji Nasara Timbalan Menteri Dalam Negeri di atas jawapan yang telah diberikan. Seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Datuk Haji Jeffrey Din bin Haji Atan Terima kasih Datuk Seri yang dipertua. Soalan saya nombor 9. Silakan Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Yang Pertua, terima kasih. Saya ingin mengambil kesempatan pada hari pertama saya di Dewan Negara ini dengan mengucapkan Ramadan Karim kepada semua yang beragama Islam dan selamat meneruskan ibadah puasa. Tuan Yang Pertua, yang berhormat Senator yang bertanya, terima kasih saya ucapkan atas soalan ini. Jadi untuk pengetahuan yang berhormat dan semua ahli Dewan Negara, Kementerian Kesihatan Malaysia kita acknowledge ya dengan izin isu-isu yang berbangkit. Ya. Dan setiap fasiliti kesihatan KKM yang menyediakan perkhidmatan kesihatan dan perawatan kepada pesakit adalah diarahkan untuk memastikan Jadual bekerja anggota kementerian diatur dengan sebaik mungkin bagi penyampaian perkhidmatan kesihatan yang selamat dan juga berkualiti. Penetapan jumlah waktu bekerja bagi pegawai perkhidmatan awam adalah berdasarkan perintah am bab G 1974 waktu bekerja dan lebih masa. Ini termasuk bagi anggota KKM yang bertugas di fasiliti KKM. Dan KKM juga sedar akan beban waktu kerja yang panjang namun dalam masa yang sama dan keadaan tertentu ia memerlukan anggota kesihatan bekerja lebih masa. Walau bagaimanapun atas keperluan perkhidmatan, seseorang pegawai boleh ya, diarahkan bertugas melebihi waktu bekerja biasanya, sama ada waktu bekerja pejabat atau shift, pegawai perubatan yang diarah bertugas melebihi waktu bekerja biasanya boleh dibayar dengan allow tertentu. eh, yeah, allow allow ni seperti allow tugas atas panggilan ataupun allow on call, juga allow locum dan allow pembedahan elektif. Manakala anggota dalam kumpulan pelaksana boleh dibayar allow lebih masa. selain itu, pegawai yang diarahkan bekerja lebih masa juga boleh diberikan kemudahan cuti gantian. Ekoran daripada peringkatan kes NCD Uh, juga KKM menghadapi uh, peningkatan bilangan pesakit dalam dan juga pesakit luar di fasiliti kesihatan terutamanya di hospital dan jumlah pesakit di fasiliti KKM melebihi kapasiti sumber yang sedia ada. Jadi untuk mengurangkan kesesakan di hospital ini, kita juga telah melaksanakan projek rintis yang diketuai oleh pasukan petugas khas reformasi sektor awam, STAR, yang juga ditubuhkan di bawah penyeliaan KSN, Ketua Setiausaha Negara. Jadi KKM sebenarnya ada beberapa cara juga yang kita telah sedia, sedia ada dalam sistem kita untuk kita Uh, sebenarnya membudayakan juga sistem uh, ataupun usaha pendigitilan eh, untuk mengurangkan beban kerja anggota-anggota uh, ke kementerian uh, Datuk Yang Menteri saya minta sedikit masa lagi uh, KKM juga memfokuskan tentang beberapa perkara eh, iaitu uh, kita uh, ada melaksanakan eh, amalan penjadualan yang boleh membantu sebenarnya memastikan anggota mempunyai masa rehat ya, eh, yang mencukupi antara shift-shift itu. Jadi uh, ini apa ni termasuklah shift dalam memberikan cuti dan sebagainya. Jadi anggota KKM juga kita sediakan perkhidmatan ya, eh, kalau mereka mempunyai tekanan, ya, eh, tekanan dari sudut emosi, eh, tekanan mental dan sebagainya. Kita juga ada memberi uh, perkhidmatan khidmat sokongan uh, yang diadakan uh, adakan, iaitu program cost pen wow eh yang boleh membantu mengurangkan tekanan eh dan memberikan nasihat uh, serta kaunseling kepada anggota. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih uh, kepada Yang Berhormat Menteri di atas jawapan. Uh, soalan tambahan saya, adakah pihak kementerian mempertimbangkan untuk menambah Uh, jawatan uh, doktor kontrak bagi menangani masalah ini dan tadi yang berhormat Menteri ada menyebut tentang allowance khas yang bersesuaian dengan doktor yang dipanggil bekerja adakah juga kementerian uh, ingin menimbangkan untuk menyediakan kemudahan perumahan uh, tempat yang bersesuaian untuk doktor yang berkhidmat supaya tidak jauh berulang Alik, terima kasih Terima kasih Senator jadi soalan pertama tentang doktor kontrak ya ini memang saya maklum ya persoalan tentang doktor kontrak juga petugas-petugas kontrak yang lain sentiasa menjadi bahan ya dalam dalam sama ada dalam media maupun juga di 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 luar sana jadi saya ingin memberitahu bahawa sebenarnya memang kita mengambil abang uh, kata perkara ini kita ambil penting ya sama ada uh, untuk kita uh, meningkatkan ataupun mengambil doktor-doktor atau petugas-petugas kontrak ini masuk kepada sistem perkhidmatan yang uh, tetaplah eh penjawatan tetap jadi tetapi uh, juga saya ingin tekankan itu hanya maksudnya bukan terletak atas beban Kementerian Kesihatan Malaysia kita sentiasa sebenarnya uh, menjalankan perbincangan dan lepat urus eh dengan uh, JPA dan juga MOF. Jadi uh, ada satu perkara yang mungkin kita akan boleh pertimbangkan yang kita sedang bawa untuk dipertimbangkan oleh JPA ialah uh, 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 kita sedar tentang uh, beban kerajaan yang berdepan dengan beban pencen eh skim pencen pada tahun 20 tahun 2011 eh beban negara terhadap pencen ini ialah sebanyak 3.6 bilion tetapi sekarang tahun 2021 meningkat kepada 29.1 bilion jadi itu beban yang sangat tinggi kepada negara dan mungkin akan meningkat lagi jadi kita mungkin kena memikirkan jalan keluar jadi kita telah mengusulkan juga contohnya di antaranya ialah mengambil pekerja-pekerja kontrak ini selak, secara tetap, tetapi tidak berpincin. Ini adalah di antara satu perkara yang mungkin kita boleh fikirkan. Jadi ya, sebab dengan keadaan begitu petugas kita ada ada perk, ya ada yang yang dapat itu ada perkara yang juga pekerja-pekerja yang dalam perjawatan tetap dapat contohnya contohnya kadang mereka boleh mungkin ambil loan rumah dan sebagainya. Jadi ini di antara perkara yang jalan keluar yang mungkin kita kena fikirkan dan kita sedang juga berbincang dengan JPA tentang perkara ini. Tentang elaun khas dan perumahan semua itu yang yang berhormat Senator memang kita sentiasa mengutamakan Ya, kebajikan petugas-petugas kita. Jadi elan elan yang tersebut yang saya dah bacakan tadi ada elan-elan yang sedia ada. jadi tentang perumahan juga sebenarnya contohnya kebiasaannya doktor-doktor um, housemanship eh ataupun doktor siswazah juga ada penempatan yang disediakan yang berdekatan dengan hospital untuk mereka mudah bekerja sebab mereka ni selalu on call dan sebagainya. Jadi ini mungkin kita kena fikir juga lain untuk memastikan kebajikan mereka terjaga. Terima kasih senator. Ya, terima kasih, uh, terima kasih Dr Sri, dan terima kasih uh, Menteri ya. Rumutan yang kita dengar, soalan asal tadi itu, beban kerja yang banyak itu, kita terima melalui social media ini cukup banyak. Uh, soalan saya, adakah perkara ini berlaku di sebahagian ataupun certain hospital sahaja ataupun ianya menyeluruh, dan uh, adakah Uh, jalan penyelesaian yang disebut oleh menteri tadi dengan pembayaran ataupun dengan masalah ini pembayaran ganti uh, masa tadi itu sesuatu yang sudah menjadi norm ataupun exception kalau dah jadi norm artinya masalah itu kita dah dah terima ya dan tapi kalau exception saya rasa kita boleh boleh menyelesaikan lagi masalah uh, beban kerja terima kasih Terima kasih uh, um. Yang berhormat senita uh, Sebenarnya uh, Saya juga menyatakan Permasalahan-permasalahan ya, uh, Yang kita hadapi dalam kementerian ini adalah permasalahan legacy eh. bila saya ambil alih telah memang banyak yang kita warisi eh. jadi apa pun itu tidak menjadi orang kata uh, halangan eh, untuk kita memikirkan cara-cara terbaik untuk menyelesaikan masalah yang sedia ada dan ataupun masalah yang telah lama eh, diwarisi dalam kementerian jadi saya saya yakin ya dan uh, soalan tadi adakah di setiap tempat atau Sebenarnya dia se kebanyakan, eh, seluruh negara permasalahan ini, ini memang ada jadi memang kita kena ambil pendekatan yang meluas dan mungkin perlu menjadi uh, bukan saja uh, apa ni keprihatinan oleh kementerian bahkan juga mungkin eh kepada seluruh uh, uh, apa ni uh, kerajaan yang ada. Jadi um, tentang uh, Allow dan sebagainya itu tadi juga saya telah sebutkan ya ada perkara yang telah sedia ada. Ya, ada perkara yang kita kena fikirkan cara baru untuk menyelesaikan masalah itu. Saya mengambil am um, maklum uh, senator tentang apa yang senator sebut tadi dan insya-Allah kita akan memperincikan lagi menelitinya lagi dan insya-Allah cuba datang dengan penyelesaian yang terbaik insyaallah. Terima kasih. Terima kasih Soalan tambahan. kepada Yang Berhormat Dr. Zaliah binti Mustafa Menteri Kesihatan di atas jawapan yang telah diberikan. Seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Datuk Dr. Ahmad Azam bin Hamzah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Datuk Serian di pentas. Soalan saya nombor 10. Saudara Menteri Terima kasih Tentu Sri Yang dipertua, dan kasih Yang berhormat uh, Senator Datuk Dr. Az Ahmad Azam Bin Hamzah Perjanjian CPTPP Telah direktifikasi Pada 30 hari Bulan September 2022 Dan seterusnya dikuatkuasakan Pada 29 hari Bulan November 2022 Isu Kenaikan atau penurunan kadar mata wang asing tidak pernah disentuh atau dirunding di dalam mana-mana perjanjian perdagangan bebas atau FTA yang disertai oleh Malaysia termasuk perjanjian CPTPP. Sehubung itu, penguatkuasaan mana-mana perjanjian FTA oleh Malaysia termasuk CPTPP tidak mempunyai kaitan secara langsung kepada kadar kenaikan atau penurunan nilai, wang, nilai mata wang ringgit berbanding mata wang lain. Kadar nilai mata wang ringgit berbanding mata wang lain lebih dipengaruhi pengaruhi oleh keadaan ekonomi global dan pengaruh pasaran semasa. MITI mengambil maklum bahawa kadar pertukaran mata wang ringgit sedikit sebanyak memberi kesan kepada nilai pendapatan ekspor dan nilai perbelanjaan import barangan dan perkhidmatan. Antara inisiatif adalah melalui konsultasi bersama industri atau stakeholders engagement dalam meningkatkan pengetahuan berhubung peraturan tempasa atau rule of origin di dalam perjanjian FTA termasuk CPTPP untuk membantu pengeksport dan peruntukan ROO di bawah CPTPP adalah lebih bersifat memudah cara perdagangan dan mesra perniagaan. Melalui pelaksanaan peratu peraturan tempasal serumpama ini, sektor pengilangan Malaysia akan mempunyai lebih banyak pilihan dalam memperolehi sumber bahan mentah dan harga yang dengan harga yang lebih kompetitif di kalangan negara-negara anggota CPTPP dengan harapan dapat meningkatkan pengeluaran tempatan dan ekspor negara. Terima kasih soalan tambahan saya Datuk Seri yang dipertua eh uh, adakah CPTPP sama dengan uh, TPPA dulu sebab TPPA dulu uh, uh, diwujudkan dengan kehadiran USA lepas tu USA tarik tarik diri dan uh, saya rasa dia dia menjadi CPTPP jadi kalau kalau lebih kurang sama saya rasa efek yang paling besar adalah TPPA dulu tidak membenarkan uh, negara anggota menggunakan ubat-ubatan yang uh, generic. Uh, jadi ubat-ubat uh, mesti menggunakan ubat-ubat banyak -ubat original yang yang saya rasa jauh lebih mahal daripada generik lah. Jadi apa komen Dewan Menteri? CPTPP adalah uh, apa ni selepas Amerika Syarikat tarik diri daripada uh, TPP, CPP, uh, CPTPP adalah uh, perjanjian seterusnya yang tidak merangkumi Amerika Syarikat. CPTPP CPTPP ada 26 chapter. 26 bab dan dia ada beberapa ribu muka surat. Dan banyak telah dirundingkan dan juga ada carve out ada yang apa ada yang apa ni perjanjian di antara negara-negara tersebut termasuk apa ni side agreement dan semua ni boleh diketahui di oleh umum dan sudah diketahui oleh umum dan tidak termasuk apa yang disebut tadi. Terima kasih. Silakan. Terima kasih, Datuk Seri Timbal Betul. Kenapa kerajaan tidak memasukkan faktor perubahan wang ringgit dalam menentukan ke satu isu atau faktor yang boleh menentukan kerukan perniagaan dan, dan, dalam perjanjian ini kerana itu faktor penting kenaikan dan turunan rm ringgit. kuasa saya berpengalaman jauh dalam bab ni kenapa tidak mengambil itu sebagai satu asas dalam menentukan perjanjian ini dasar monetary monetary policy uh, diuruskan oleh bank negara dan bank negara uh, di, diuruskan secara uh, apa ni tanpa campur tangan daripada kerajaan. Dan ini uh, CPTP adalah apa ni perjanjian perdagangan di antara kerajaan. So monetary policy atau dasar uh, monetary tidak ada kaitan dengan atau tidak terima apa-apa pengaruhan daripada kerajaan. Terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat. Tuan Liu Cintong, Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri di atas jawapan yang telah diberikan. Seterusnya, saya menjemput yang berhormat, Datuk Wira Konaikuang. Yang betul, soalan saya nombor 11. Silakan Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Yang Di-Pertua. Terima kasih, YB Senator. Tuan Yang Di-Pertua, Kementerian Pengangkutan sentiasa komited dalam usaha memperluaskan liputan rangkaian dan menambah baik tahap, tahap perkhidmatan pengangkutan awam agar dapat merancangkan penggunaan perkhidmatan pengangkutan awam terutamanya di bandar-bandar utama. Pelbagai usaha telah dirancang dan sedang dilaksana merangkumi peluasan kawasan liputan perkhidmatan pengangkutan awam, pelaksanaan projek-projek atau program pengangkutan awam pelbagai mod dan inisiatif penjimatan kos perjalanan kepada pengguna. Bagi meningkatkan penggunaan perkhidmatan pengangkutan awam rel, Kerajaan telah melaksanakan projek-projek peluasan liputan rangkaian kereta api baharu dan naik taraf landasan yang dijangka dapat juga memberi manfaat pertumbuhan ekonomi di kawasan sekitar jajaran. Ini termasuk projek MRT Putrajaya MRT-2 yang telah beroperasi bermula 16 Mac 2023, projek MRT-3 laluan lingkaran yang akan meliputi perimeter perimeter luar bandaraya Kuala Lumpur dan sebahagian kawasan berpenduduk padat di kawasan Ampang Jaya, Selangor, projek LRT Shah Alam atau LRT 3 yang menghubungkan bandar utama ke Johan Setia, projek landasan kereta api Pantai Timur ECRL yang menghubungkan bandar-bandar sepanjang jajaran pelabuhan Kelang ke Kota Baru, projek Rapid Transit System RTS antara Johor Bahru dan Singapura serta projek-projek naik taraf landasan seperti Klang Valley Double Track KVDT dan landasan berkembar elektrik gemas ke Johor Bahru. Kerajaan juga mengambil berat berkenaan usaha mempertingkat kekerapan dan kualiti pengangkutan awam rel. Untuk tujuan ini, kerjaan merancang untuk menggantikan stok kereta api bagi KL Monorail, pembelian stok kereta api 4 gerabak bagi LRT Kelana Jaya dan penggantian aset track transit system TTS KLIA, dengan izin. Perkhidmatan bas berhenti-henti pula merupakan salah satu mod pengangkutan yang melengkapkan sistem pengangkutan awam di negara ini bagi memastikan liputan perkhidmatan bas berhenti-henti di bandar-bandar utama sentiasa ditambah baik. Kerajaan sejak tahun 2015 telah melaksanakan program transformasi perkhidmatan bas berhenti-henti Stage Bus Service Trans Transformation ataupun SBST di Kangar, Seremban, Ipoh, Kuala Terengganu dan Johor Bahru Program SBST juga akan diperluaskan ke negeri Melaka, Kuching dan Kota Kinabalu bermula tahun 2023 ini. Bagi memastikan liputan perkhidmatan bas berhenti-henti, terutamanya bagi laluan-laluan di luar bandar terus tersedia. Kerajaan turut menyalurkan dana sokongan S sementara bas berhenti-henti iaitu Interim Stage, Interim Stage Bus Support Fund, ISBSF, kepada pengendali yang layak bagi menampung kos pengendalian terlibat bagi zon liputan yang lebih kecil atau mempunyai kekangan akses untuk bas bersaiz besar kerajaan juga telah memperkenalkan perkhidmatan bas on demand BOD yang dilaksanakan secara dengan izin proof of concept bermula 1 September tahun 2022 hingga 31 Ogos 2023 Buat masa ini terdapat dua pengendali telah dilulus, diberi kelulusan untuk menjalankan perkhidmatan BOD di bawah POC ini iaitu di Petaling Jaya dan Shah Alam. Bagi menggalakkan penggunaan pengangkutan awam dengan kos yang lebih menjimatkan, kerajaan juga telah memperkenalkan inisiatif pas perjalanan tanpa had sejak Disember 2018. Antara pas perjalanan tanpa had yang sedang dilaksanakan kerajaan adalah satu my 50. Khusus untuk perkhidmatan rel dan bas kendalian syarikat perasarana Malaysia Berhad di Lembah Kelang dengan purata langganan sebulan mencapai 100,000 buah 100,000 pas. Dan keduanya ialah My Rail Life iaitu Pas Perjalanan Tanpa Hat yang telah diperkenalkan bermula 15 Februari tahun ini hingga 14 Februari tahun 2024 yang diberikan secara percuma kepada pelajar sekolah dan orang kurang upaya yang menggunakan perkhidmatan KTM Komite Sektor Lembah Kelang dan Utara Serta, utara serta KTM Shuttle Timuran. Bagi perkhidmatan bas berhenti-henti di luar Lembah Kelang pula, kerajaan telah memperluaskan inisiatif pas perjalanan tanpa had untuk perkhidmatan MyBus di Johor Bahru yang telah dikenali dengan Pas My BA, MyBus 50. Perkenalan pas ini dijangka akan meningkatkan penggunaan perkhidmatan MyBus Johor Bahru. Langkah-langkah yang telah dilaksana dan sedang dalam perancangan kerajaan ini sudah tentu bermatlamat untuk menggalakkan penggunaan pengangkutan awam agar ia menjadi mod pengangkutan pilihan rakyat sama ada di bandar ataupun luar bandar melalui projek atau program peluasan liputan rangkaian perkhidmatan rail dan bas yang lebih menyeluruh ia sudah tentu akan mendapatkan jurang mobiliti antara bandar dan luar bandar terima kasih silakan terima kasih Datuk Sri yang dipetua. soalan tambahan saya adalah apakah langkah-langkah yang diambil oleh kementerian untuk memastikan pengangkutan awam beroperasi pada waktu yang tepat supaya penumpangnya boleh tiba di destinasinya pada masa yang dijangkai. Terima kasih. Terima kasih YB Senator. Satunya ialah tentang kalau kereta api, LRT, MRT, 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 masa itu memang dijaga ya because it's automatic system ya jadi dari yang kita yang ada permasalahan ni mungkin bas ya di mana kita tahu dalam jam dan sebagainya tetapi kerajaan sentiasa ya, dengan mengadakan seperti kita lihat kalau di Kuala Lumpur ini iaitu laluan bas khas dan sebagainya ini sebahagian daripada dedicated lane untuk memastikan bas kita tidak tersangkut dalam jam dan sebagainya. Ini berlaku di bandar-bandar lain. Ya. Termasuk di bandar raya negeri kami sendiri, Kuching. Ya. Ini adalah satu. Tetapi juga usaha dibuat juga. Seperti mengadakan ART dedicated lane ini. Ini akan sentiasa diteruskan. Ya. Terutama sekali bas ini. Lah. Itu memang diakui. Tetapi kerajaan insyaAllah akan memastikan perkara ini dari masa ke semasa diperbaiki. Soalan tambahan. Terima kasih yang berhormat Datuk Haji Hasbi bin Haji Abdul Timbalan Menteri Pengangkutan di atas jawapan yang telah diberikan. Seterusnya saya menjemput yang berhormat Puan Susan Cemerai Anding. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 12. Silakan Menteri. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua kerana memberi ruang untuk saya menjawab soalan yang dikemukakan Amalan pertanian organik merupakan amalan pertanian secara semula jadi dan tidak menggunakan sebarang bahan kimia Ianya telah dipraktiskan oleh masyarakat desa telah lama Tetapi dalam bentuk berskala besar, kebun besar adalah di peringkat yang baru dalam berskala besar ataupun pekebun-pekebun atau penternak dan sebagainya penggunaan organik ini baru di peringkat kurang daripada 1%. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan telah memberikan penekanan khusus kepada pertanian organik di bawah dasar agro makanan negara 2021 hingga 2030 melalui dua teras iaitu memperluas pasaran domestik bagi produk premium istimewa seperti hasil organik dan makanan berkhasiat bagi menyokong perkembangan pengeluaran produk-produk pertanian organik dalam pasaran domestik. Yang kedua meningkatkan penerima gunaan pensijilan standard makanan di kalangan pengeluar makanan termasuk pensijilan MyGAP dan MyOrganic. Jadi setiap bahan organik ni mesti dapat kelulusan dua badan ini iaitu MyGap dan Organik dan MyGap dan MyOrganik barulah ia dapat digunakan secara meluas. Penekanan kepada pertanian organik juga merupakan sebahagian daripada objektif agenda pembangunan mampan 2030. Berbagai pelan tindakan dan program promosi telah diatur gerak oleh KPKM bagi mencapai objektif yang digariskan di bawah dasar uh, 2.0 dalam memastikan keterjaminan makanan negara dapat dicapai tanpa menjejaskan nutrisi dan kualiti alam sekitar. Di antara langkah-langkah yang telah dilaksanakan oleh KPKM bagi mempromosikan amalan pertanian organik seterusnya meningkatkan penyertaan dan pengeluaran produk di bawah skim pensijilan organik iaitu My Organic adalah berikut bekerjasama dengan agensi swasta, persatuan dan badan-badan bukan kerajaan bagi meningkatkan kesedaran petani dan pengguna terhadap pertanian organik. Dan saya sendiri mengharap semua para senator di sini dengan rakan-rakan yang terlibat dalam pertanian supaya kita memberi semangat dan dorongan supaya menggunakan baja atau bahan organik pada masa yang akan datang. Dan sekarang sudah banyak pihak swasta yang datang menemui pihak kementerian membuat berbagai-bagai cadangan produk organik yang mereka telah usahakan. Kita akan menapis dan mengkaji mana-mana ia menempati yang dikenaki dan ia tidak menjejaskan pertumbuhan tanaman atau ternakan, pihak kementerian akan memberi kerjasama kita hendaklah pergi ke arah organik pada masa akan datang untuk kita pergi kepada perkara yang lebih subur dan lebih menjamin kesihatan dan mudah disenggelarakan untuk pada masa yang akan datang. Ini tumpuan kita walaupun di peringkat awal ini ia masih lagi di peringkat yang agak rendah tetapi secara agresif sekarang ini pihak swasta dan kerajaan bersama untuk ke arah baja organik ataupun bahan-bahan organik dalam pertanian dan juga pemakanan kita. Terima Boleh sikit mencelah. Ya. Ketua Seri yang dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, kepada yang berhormat Menteri Pertanian. Uh, saya fikir uh, dan saya ingin mencadangkan supaya Kementerian Pertanian memperkasakan R&D terutama sekali juga dalam isu uh, pertanian organik mungkin kita perlu uh, sikit pencerahan lain daripada maksud uh, organik yang dikatakan sekarang ini tanpa kimia. tapi apa yang dipahamkan lebih asas pertanian organik itu adalah natural farming or natural agriculture, minta komen daripada yang hormat Memang pihak kita, pihak MARDI dan Jabatan Pertanian sedang berusaha terus untuk uh, melahirkan baja-baja organik dan mereka juga menjadi badan pemeriksa kalau ada syarikat-syarikat uh, swasta dan sebagainya yang memperkenalkan baja organik mereka. Terutama sekarang sedang diusahakan secara giat baja organik akan digunakan dalam penanaman padi untuk taburan baja dan sebagainya. Dan ia telah dimulakan secara yang walaupun kecil tapi dia mendatangkan hasil di antaranya di daerah Skinchan, di daerah beberapa tempat yang lain. Oleh itu promosi ini akan dibuat secara secara besar-besaran pada masa akan datang dengan kerjasama semua pihak. Kita juga misalnya membuat berbagai usaha pameran di majlis apresiasi pengusaha MyGap dan MyOrganic dibuat pada 29 Mac Promosi produk MyGap dan MyOrganic kepada ahli mesyuarat jawatan kuasa sekuriti makanan negara Kita juga misalnya pameran Maha 2022 Kesedaran hasil tanaman selamat dan berkualiti Memang yang bertanya tadi senator daripada Tengganu itu memang terlibat dalam pertanian dan penanaman sayur Saya pernah melawat tempat dia buat tanaman sayur terdahulu pameran di program ekspresi keluarga Malaysia Selangor pada Ogos 2022 pameran di hari organik uh, SATDM 27 Ogos 2022 Artinya kita sentiasa sekarang memberi galakan di samping pihak swasta yang terlibat dalam memperkenalkan baja organik ini dialu-alukan untuk bersama dengan kementerian datang ke kementerian dan kita membuat pemeriksaan sama ada ia memenuhi my gap dan sebagainya maka boleh dipasarkan untuk menggantikan baja-baja uh, chemical -baja yang telah digunakan selama ini bukannya buruk tapi kita berusaha supaya ia lebih baik pada masa yang akan datang. Terima kasih. Soalan tambahan. Soalan tambahan saya. Terima kasih Dato' uh, Sri yang dipertua. Eh uh, memang seperti ya, yang Berhormat Menteri mengatakan ada banyak promosi dan uh, mengadakan menggalakkan masyarakat makan uh, makanan yang berorganik. Tapi masalah yang kita menghadapi ialah barang-barang yang telah mereka klaim dengan izin. Dia itu berorganik. Tetapi kita tak tahu itu betul-betul ke dia organik atau tidak. Adakah kementerian mengadakan satu sistem periktirafan atau certification untuk memastikan apa-apa barang yang kita beli itu memang betul-betul organik. Terima kasih. Kalau dengar jawapan saya tadi betul-betul, sebab itulah kita ada my gap. Dan di situ ada pihak yang akan menuluskan. Dia itu bila my gap dan yang disebut tadi, setelah membuat kajian, mereka yang meluluskan. Sebab bila dapat kelulusan daripada my gap, dia itu pihak kementerian ini, maka ia bolehlah diiktiraf sebagai bahan organik. Memang kalau kita pergi ke kedai-kedai pasaraya, semua mengaku bahan organik ada juga telur ayam organik ada sayur organik kita tak pasti tetapi kalau dia kata dia dapat kelulusan mygap maka itu adalah betul-betul organik memang cara iklan untuk dia naikkan harga kadang-kadang dia menambahkan untuk kononnya value akan meningkat bila dia sebut organik. Tapi perkara ini kita akan pantau dan kalau ada keraguan misalnya boleh bawa bahan yang diiktiraf organik yang disebut organik itu ke kementerian dan ada pegawai kita akan buat pemeriksaan sama ada ia betul-betul bersifat organik ataupun dinamakan organik sahaja. Tapi bahan-bahannya tidak bersifat organik. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Seri Pertua. Buat masa kini, bahan-bahan makanan yang organik ini banyak ditemukan di chef-chef uh, -chef mall-mall ataupun pasar-pasar dengan harga yang mahal artinya mereka tergolong dalam makanan kayangan untuk Sri, ya orang awam uh, payah untuk mendapatkan bukan kerana tak ada tetapi tidak mampu jadi ironinya katanya organik ni tak pakai kimia tak pakai apa macam-macam ya jadi sepatutnya lebih murah tetapi tidak sedemikian jadi bagaimana peranan kementerian untuk memastikan petani-petani uh, yang lain ni dapat masuk ke bidang uh, apa nama tu uh, organik ini uh, dengan modal yang mana sabah adakah kementerian bersedia untuk menyediakan laluan bantuan supaya mereka dapat terlibat dan dapat manfaat daripada makanan organik ini terima kasih memang misalnya saya sebut tadi penggunaan organik ini baru di peringkat 1% tapi kita pergi ke pasar-pasar kita lihat sayur organik buah organik dan sebagainya terlalu banyak sebab itu mereka boleh claim segitu rupa tetapi saya kata tadi mesti mendapat kelulusan mygap dan my organic daripada kementerian ataupun kalau ada satu hari badan kementerian beri uh, kuasa kepada satu pihak tapi buat masa sekarang kalau kita lihat orang kampung memang mereka selalunya uh, terlibat dalam organik misalnya kalau dia tanam cili dia meletakkan baja tai ayam tai lembu atau bakaran daripada sampah baja-baja yang longgok daripada bakar sampah misalnya diambil untuk dibuat baja dan di situ sebenarnya orang-orang desa orang kampung lebih banyak makan bahan-bahan organik tetapi ianya tidak buat bancian terperinci bagaimana kita lihat peratus yang makan bahan organik dibanding bandar dengan luar bandar tetapi kita lihat usaha ke arah itu semua orang bercakap soal kembali kepada nature kembali kepada asal ini yang kita sedang buat. Misalnya di Sarawak dibuat uh, campuran tai ayam, tai kambing, dedak sekam padi dan akhirnya mereka melahirkan satu baja yang uh, cukup baik yang diusahakan di Sarawak sekarang ni. Walaupun Jabatan Pertanian Sarawak dia berasingan tetapi pihak kementerian kita akan bekerjasama dengan mana-mana pihak yang dapat memperkenankan baja organik untuk kita usahakan secara besar-besaran saya yakin ianya lebih murah kerana ia dapat daripada bahan-bahan asal. Termasuklah kalau kita usahakan akan datang green corn, batang jagung dan sebagainya itu boleh digunakan sebagai diusahakan sebagai satu sumber makanan pada masa yang akan datang. Kelapa sawit sekarang ini sedang diusahakan juga untuk menjadikan bahan organik makanan sama ada ternakan ataupun ikan. Itu yang sedang diusahakan secara besar-besaran, secara agresif sekarang ini untuk ke arah organik pada masa akan datang. Terima kasih. Soalan tambahan yang dipertua. Terima kasih dipetua. kepada Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad bin Sabu, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan di atas jawapan-jawapan yang telah diberikan. Ahli-ahli Yang Berhormat, bagi pertanyaan-pertanyaan, bagi jawab lisan, tamatkan. Aturan Urusan Mesyuarat dan Usul-Usul DR2 2023 Rang Undang-Undang Perbekalan 2023 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa Rang Undang-Undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, pada hari ini merupakan hari kedua perbahasan bagi Rang Undang-Undang Perbekalan 2023. Di hadapan saya ada seramai 14 ahli-ahli lagi yang hendak berbahas. Oleh itu, saya membuat ketetapan bahawa masa perbahasan yang diberikan adalah selama 20 minit seorang. Dipersilakan Yang Berhormat Senator Datuk Ahmad bin Datuk Sri Haji Ibrahim. Terima kasih Yang Dipertua Datuk Sri. Assalamualaikum Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Datuk Seri yang dipertua di atas ruang dan peluang diberikan kepada saya untuk mengambil bahagian dalam pembahasan pelanjawan 2023 ini. Ini merupakan kali pertama saya mohon maaf makan masa yang lama untuk saya membahas, memilih topik dengan izin. Dalam belanjawan 2023 kali ini, satu peruntukan berjumlah 388.1 bilion telah diperuntukkan. Dari jumlah itu 289.1 bilion ringgit adalah perbelanjaan mengurus dan pembelanjaran bertemu kembali langsung dari Parlimen dan ketika ini sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawapan lisan di Dewan Negara sudah pun selesai dan ketika ini Rang Undang-Undang Pembekalan 2023 yang saya maksudkan dan juga saya maklumkan awal tadi berkenaan dengan menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa Rang Undang-Undang ataupun RUU dibacakan kali kedua yang dimaklumkan bahawa ada 14 ahli dewan yang akan membahaskan perkara ini dan setiap ahli dewan diberikan masa selama 20 minit untuk sesi perbahasan dan Dewan Rakyat juga sedang berlangsung ketika ini dan untuk anda kita akan berhenti untuk di TV1 ketika ini dan anda boleh terus tonton kami secara dalam talian selain daripada memanfaatkan saluran berita RTM MyTV dua pautan yang kami sediakan untuk anda untuk streaming secara langsung untuk anda tonton tidak kira di mana anda berada dan paling penting anda boleh menonton aplikasi RTM klik di telefon pintar anda untuk tontonan yang lebih mudah sedikit untuk saya memberi sedikit um recap dengan izinnya ataupun imbas balik apa yang dikongsikan di MTQ menjadi intipati penting dalam perbincangan pada pagi ini berkenaan dengan isu keselamatan serantau iaitu serantau ASEAN. Misalnya apa yang dijawab oleh Menteri Pertahanan bahawa Australia committed dengan janjinya dalam soal nuklear dan sebagainya, kesihatan mental dalam kalangan anggota polis dan juga berkenaan dengan sistem rekod perubatan elektronik EMR. Itu antara yang dibincangkan dan juga dibahaskan dan terus dibahaskan dan juga jawapan yang terima untuk anda sudah tentu memberi uh, kepada jawapan yang lebih jelas dalam uh, sesi yang anda sedang saksikan pada pagi ini. Baik saudara kita akan berhenti di TV1 ketika ini. Terima kasih kerana menonton dan anda boleh terus tonton kami di pautan yang disediakan dan juga di saluran